Guys, rancangan reality daripada Korea yang sangat popular yang pernah di-remake ke pelbagai negara kini dah sampai kat Malaysia. Aku bercakap pasal siri apa? Aku bercakap pasal siri Real Man. Nah, siri ni merupakan siri yang sangat viral dekat Korea. Memang kalau siapa yang tonton tu memang puas hati lah kan. Dan kali ni kita nak tengok Real Man versi Malaysia yang diberi nama Real Man Wira Merah. Kali ni memaparkan beberapa orang selebriti. Okay, termasuklah influencer, pelakon, komedian yang mana diorang ni terpaksa menjalani ataupun direkrut untuk menjalani latihan di Jabatan Bomber Malaysia. So memang diorang kalau tak tahan mental apa semua, memang diorang kekuit awal lah kan. Stream Real Man Wira Merah dekat Astro Go, hampa search dekat sana, boleh layan bila-bila masa tanpa gangguan hujan dekat mana saja. Dan aku rasa hampa akan puas hati dan aku rasa mengselut lah sebab diorang berani hadapi cabaran ni. So apa lagi, jom layan Real Man Wira Merah di Astoria jam 9 malam setiap hari Ahad. So jom Real Man Malaysia Wira Merah stream sekarang dekat Astro Go. Bye-bye.